Pagi bos, pagi bos, pagi bos, pagi bos, belikum, belikum, takut matok tangan bos, belikum, wak wow, pak wow, belikum, wow. Mana nih guys, burungnya kayak gini terus. Terus ya tiap hari gini nih, radadadad. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Wow. Terus. Wow. Assalamualaikum. Wow. Terus. Papa. Wow, keren. Wow. Assalamualaikum. Good morning. Pak, ada tamu. Waduh. Guys. Pak, ada tamu gitu, Pak. Pak Pau. Aduh. Guys. Tuh lecet semua tangan aku. Pak Pau. Terus habis nyakar tangan ini. Tangan aku habis. Pak Pau. Assalamualaikum.